Assalamualaikum, bersama dengan saya Izam alias di Kebun Bandar. Kali ini saya akan menunjukkan cara membuat larutan mikrob berkanji LMB sebagai asas dalam kita membina tanah yang subur. LMB ini berfungsi menetralkan tanah yang masam, menguatkan akar pokok, mengelak nematod dan pokok layu akibat penyakit tanah. Kita boleh gunakan LMB untuk tanah di kebun ataupun jalan pasu bagi menyuburkan tanaman. Sebelum itu, saya beri sedikit perkenalan. Saya dapat ilmu ini melalui buku Jadam Organic Farming yang ditulis oleh Yeo Sang Cho. Yeo Sang Cho ini adalah anak kepada Cho Han Kyu, pengasas pertanian alami Korea, Korean Natural Farming. Sebab itu ada yang menamakan kaedah ini sebagai Jadam Microbial Solution JMS. Saya melayukan ini dengan nama larutan mikrob berkanji. Baik, balik kepada resepi LMB ini. Mudah saja untuk membuat LMB ini. Bahannya hanyalah kentang rebus, dedaun reput, sedikit garam dan air. Pertama, saya terangkan cara kita mendapatkan dedaun reput. Daun-daun reput ini bukanlah daun kering berwarna perang yang gugur, tetapi adalah daun di bawah daun kering yang telah lama mereput. Kalau lihat, ini saya sedang mengorek di bawah lapisan daun kering bagi mencari dedaun reput. Ingat, bukan daun kering. Saya ambil daun reput di pangkal pohon buluh kerana mengikut bacaan saya, pohon buluh ada banyak mikrob baik untuk tanah dan tumbuhan. Jika kita boleh gunakan daun reput ini sebagai pemula atau starter untuk kita biarkan mikrob baik. Kalau tiada, kita boleh gunakan mana-mana pokok yang besar yang ada daun gugur di bawahnya. Kita ambil daun reput di bawah pangkal pokok tersebut. Apabila bahan semua cukup, kita mulakan dengan isi air sehingga hampir penuh dalam tong. Saya gunakan tong 50 liter. Anda juga boleh gunakan baldi 18 liter atau apa-apa saiz. Semuanya bergantung pada bekas yang anda ada. Saya gunakan 2 sarung kaki, satu untuk masukkan dedaun reput, manakala satu lagi untuk kentang rebus. Jika tiada kentang rebus, boleh gunakan juga ubi keledek atau ubi kayu yang juga direbus. Saya lebih suka guna kentang rebus kerana kesannya lebih cepat berbanding ubi keledek yang memakan masa sehingga 3 hari untuk nampak buih yang banyak. Selain itu, kita boleh gunakan nasi. Nasi ini bukanlah nasi basi. Gunakan nasi yang elok dengan kuantiti segenggam untuk 20 liter baldi. Kalau lebih, kita gandakan sahaja. Mengapa kentang rebus? Kentang rebus adalah sebagai makanan kepada mikrob di dalam dedaun reput untuk membiak dengan banyak. Buat dalam bentuk bujut. Seterusnya, masukkan ke dalam tong tadi dan ramas kedua-dua bujut ini bagi mengeluarkan pati di dalamnya. Masukkan garam dalam 2 sudu. Garam berfungsi sebagai bahan yang akan menambah lagi kekuatan mikrob dalam larutan ini. Akhir sekali, biarkan selama 24 jam atau sehingga nampak buih penuh di permukaan air. Buih yang penuh di atas permukaan air adalah tanda mikrob telah membiak dengan banyak. Inilah fasa yang kita inginkan. Fasa perkembangan buih. Kita ingin buih yang paling banyak iaitu apabila berbentuk seperti pizza. Ini adalah masa paling terbaik untuk kita gunakan LMB ini. Jika terlambat, mikrob akan mula mati kerana kekurangan makanan. Akibatnya larutan ini bukanlah lagi kaya dengan mikrob. Jadi kita perlu sentiasa prihatin atau alert dengan perkembangan buih. Ini adalah rupa larutan setelah 24 jam. Tengok, ada buih di atas permukaan air. Ini tanda mikrob telah membiak dengan banyak. Jadi kita boleh gunakan untuk di kebun kita lah. Jom. Cara guna larutan. Untuk siraman pada pokok, kita perlu cairkan larutan ini dengan nisbah 1:30. Contohnya, 1 liter larutan dicampur dengan 30 liter air biasa atau 500 ml larutan campur dengan 15 liter air.
Siram di atas tanah sekitar pokok sehingga lencun atau betul-betul basah tanah tersebut. Paling bagus jika kita siram sekali seminggu di atas tanah atau di dalam pasu. Hal ini akan memberi kesan yang bagus pada tanaman kita. Tak percaya? Buat dulu. Oh ya, pastikan LMB ini kita guna sampai habis setiap batch. Sebab mikrob dalam LMB akan terus-menerus membiak dan akhirnya mati apabila semua karbohidrat dalam larutan habis. Ikut saranan buku jadam, eloklah kita siram LMB sebelum hujan turun. Dengan itu, mikrob baik dalam LMB ini dapat menyerap masuk ke dalam tanah, lalu menyuburkan tanah. Serius, anda perlu buat baja ini. Mudah sangat untuk bagi pokok kita subur. Cubalah, jangan lupa subscribe, like dan komen. Kita jumpa lagi di video yang lain.